Okay, Ron. Siapa yang dah ada nombor boleh tunggu. Yang dah ada nombor boleh tunggu. Yang tiada nombor. Sebelum berpanggilan, kita dah ada tarmai sejahtera kan? Sebelum berpanggilan dan yang dulu. Angkat. Jangan duduk atas jalan. Duduk di atas. Yang sudah vaksin boleh balik. Yang tak ada nombor boleh balik. Datang besok.